Dah kena pinhas. Nampak tak geng? Ha, betapa siang peronya main game ni. Assalamualaikum semua dan selamat datang dalam channel Syami Zuan. Dan hari ni Syam akan bermain game Paper.io. So dia ni, game dia ni macam game yang dulu-dulu, game zaman Google Play. Game Google Paper.io ni dia just kau tarik je. So siapa yang paling besar, dia paling menang. Macam kau tengok kat bawah tu kan. Ada color purple, color ungu, semua macam bagai-bagai lah. So kalau korang nak pro game ni, korang kena ambil kertas dan korang kena makan supaya korang akan menjadi kertas. So tunggu apa lagi? Jom kita teruskan kepada video kita guys. So basically kali ni round 1 tadi dah berjalan. So sekarang ni pemenang dia ni Warik underscore Budak Selangor. Nampak tak dia bergelek-gelek, bergelek-gelek. Kan tu main TikTok Warik ni. Nampak tak? Uish, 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 gelek-gelek, gelek. Allah, lupa buka channel. Say my name Syam. Apa ni? Hininek Rag JS. Syam tengok apa saya. Mana shot poster? Shot poster tak nampak, shot poster. Saya nak SS. Boleh-boleh, siapa nak SS boleh. Kita nak SS waktu time outro lah. Outro, outro dia SS. Jam. Macam mana tak? Oh, cantik. Inas, jangan ambil Syam punya. Inas, jangan ambil Syam punya. Eh, ya Allah Inas. Inas kita apa ambil Syam punya ni? Ya Allah Inas, jangan jangan jangan. Eh, siapa ambil Syam punya browser tau. Ha, jangan jangan jangan. Tengok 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 dia ambil juga Syam punya ni. Ya Allah, korang ni kenapalah nak gaduh ha? Ha? Siapa nak gaduh dengan Syam ni ha? Sini kamu Inas ha. Inas ha, nak sangat kan ha Inas ha. Ha. Apa? Apa Inas? Nak tengok kan? Dah kena pun Inas. Nampak tak geng? Betapa siang peronya main game ni. Siapa nak ambil Syam punya? Siapa nak ambil Syam punya? Siapa ambil Syam punya? Syam sebat. Sebat semua. Nampak tak Putri Afiah ambil Syam punya? Nak sangat kan? Jangan ambil, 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 jangan ambil. Alamak, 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 alamak. Adakah Syam kalah? Jangan, jangan, jangan. Oi, Syam kalah geng. Kengak Putri Afiah. Aduh. Buat malu je, itik kalah geng. So sekarang ni muka Syam dia tak berubah sebab ada orang nak Syam muka anime. So tak apalah, dia beza dia ni kekurangan dia tak ada paruh. Hello Syam, hello Alimanto. Eh, what up Alimanto? Syam, ya. Yeah. Hai Afifah. Afifah. Macam mana nak bunuh orang? Nak bunuh orang, iaitu kau ke depan Alif kena ni. Alif kena eliminate semua orang dengan siapa paling besar dia punya lukisan tu, ha, dia menang lah. Yeah, so kita tengok ada lagi dalam Keep Quiet Afia Queen dan juga Afia Kairin, sorry, dan juga Nek. Wow, Nek Red mengalahkan Afia geng. Ha, bukan mesej-mesej. Oh, ada Zul. Zul menjadi anjing di situ. Ha, nampak tak Zul relax je. Dia kata la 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 la, korang lawan aku buat. Ha. Kenapa tak Eddie? Mana pandai Zul tengah pisang di situ. First time join Syam. Second time join Syam. First time join Syam. Mana satu? Kamu ni Inas. Aduh, Flower Airy nak eliminate. Ui, katak ni memang padu lah geng. Siapa kata katak katak tak padu? Itik bukanlah katak tau. Itulah tu. Aduh, okay. Kali ke 100 Joy Shah. Alik Mantok ni memang setia lah, setia. Dia pun staff dekat army kan. So yes. Yeay. Yo, Keep Quiet menang guys. Katak menang guys. Aduh, katak kalangan itik apa benda ni geng. Aduh. Okay, saya peminat Syam. Saya minat Syam, minat kamu juga. Okay, so kita teruskan dengan round kedua. Okay, kali ni Syam akan buktikan bahawa Syam. Yo Allah, Inas. Inas ni memang tak berhati dengan Syam ke macam mana ni? Ha, Inas, kamu memang tak berhati ke macam ni? Ha, Inas. Aduh, alamak, Ipin pula datang. Habislah Syam. Habislah Syam. Adakah Syam dapat? Adakah Syam dapat? Adakah Syam dapat? No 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 no. Ha, hai hai. Jangan jangan jangan. Alamak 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 alamak. Adakah Syam dapat? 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 Please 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 please. Tolong tolong tolong. Hai hai. Cantik geng. Syam eliminate dia guys. Yes. Alhamdulillah. So kita alamak Nana ni pula. Nana Nana jangan jangan. Nana jangan. Nana jangan. Nana jangan. Nana jangan. Ha ha ha. Siapa je siapa je. Kata dia kata. Kata jangan jangan jangan. Kata diam, kata diam, kata dulu diam. Ya Allah, tak balik. Wuih, tolonglah, jangan bully Syam. Janganlah bully Syam. Kenapa korang bully Syam? Syam tak bersalah, tolong. Itu tak bersalah. Alah, hai korang ni. Oh, cantik Syam dalam minit. Ha, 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 ha. Naik rek, ha, ha, ha. Kamu nak apa naik rek, ha, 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 ha. Naik rek, ha. Sikit lagi, sikit lagi. Adakah Syam jaya? No, Syam kalah dengan Nek Red guys. Aduh.
You can do it, Syam. Aduh, tak lepas lah Warid. Sorry lah Warid. By the way, Syam pernah main game ni 3 kali je kot rasanya. Ha. Syam pernah main 3 kali. Nope. Apa masa kamu, Nana? Aduh. Aduh, memang susah lah game-game ni. Tak apa guys, kita tunggu next round. SS. Siapa nak SS boleh SS? Why you kalahkan me? Sorry lah Nana, Syam tak perasan tadi Nana. Syam main bantai tadi Nana. Aduh, sorry sangat lah Nana. Alright, kita tunggu. Next round kita ada Zul, ada Aka Izumi, Puteri Afia Khairi. Ush, Puteri Afia Khairi dah 2 kali ni. Dengan siapa yang hujung tu? Hujung tu Syam tak perasan. Nak SS Syam? Boleh-boleh, siapa nak SS boleh SS. Apa tu? Shock poster. Ui, shock poster padu geng. Ha. So kau boleh nampak tak shock poster dia betul padu je dia tu. Ha. Ui, menang dekat Aka underscore Izumi geng. Betapa pro nya si Aka Izumi. So setakat ni 2 orang perempuan yang menang. So setakat ni Ita laki ataupun Itik tak menang guys. Ha, macam mana ni geng? Aduh. Apa kah ini? Alright, so kita sekarang ni masuk ke round ketiga. Alright. So Syam nak target supaya Syam tak kalah. Allah Inas lagi. Ya Allah, janganlah tarik Syam punya. Jangan tarik Syam punya. Aha, kena dah. Ha, tarik lagi Syam punya. Ha, okey, kali ni Syam nak try buat besar-besaran. Okey, cantik. Ali mantok jangan. Ali mantok jangan. Ali mantok jangan. Ali mantok jangan. Eh, ya Allah, dia bully Syam guys. Ha, nampak tak? Ui, dia bang. Dia ambil semua geng. Ui, padu. Ui, ya Allah. Ui, jangan jangan Ali mantok, Ali mantok, Ali mantok. Jangan jangan Ali mantok, Ali mantok please, Ali mantok, Ali mantok. Allah. GG. Jangan jangan. Wow, Syam menang, geng. Aduh, aduh. Ui. Syam. Wow. Aduh. Lawak betul lah game ni. Ui, alamak, budak sanggul datang, budak sanggul datang, budak sanggul datang. Ha, jangan, jangan, jangan. Nanti habis, nanti habis, nanti dia orang ambil ni. Alamak, aduh, Syam kena bully lah, geng. Adakah Syam lepas kali ni? Tunggulah nanti apa yang akan jadi dekat Syam. Nama, adakah Syam lepas ni? Tolonglah, jangan kata Syam lepas. Syam sekarang nombor 6, guys, nombor 6. Ha. Allah, Allah. Yes, Syam eliminate dia, guys. Nampak tak? Okay, kali ni nak try sekali lagi Syam cheat. What do you mean Syam cheat? Ali mantap. Allah, katak ni lagi. Ish, katak, katak. Eh, jangan katak. Katak, jangan katak. Katak, jangan. Katak, jangan. Ha? Katak dengan Itik ni kawan ni katak kan? Ha, katak dengan Itik kawan. Jangan risau katak. Aduh, katak betul lah. Ya Allah, katak. Katak, katak, jangan. Ah, guys, jangan kena katak, guys. Aduh. Let's go guys, adakah Syam boleh menang untuk orang kali ni? Ha, nampaknya tinggal lagi 3 ataupun 4 orang. Ha. Alright. Tengok lah. Okay, you can do it Syam. Yes, thank you, thank you semua support-support ni. Ya, yeah, Syam akan cuba buat yang terbaik. Sekarang ni Syam berada di tangga yang pertama. Adakah kita... Let's go geng, Syam menang geng. Ha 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 ha. Nampak tak betapa cute-nya Syam menari kat situ? Ya, nya, ichi ni, sanya, ariga kue. Yes, GG Syam pro. Eh, tak adalah, besar gila. Itulah, kalau jadi Syam, nak jadi Syam pro, jadi Syam Itik. Ha. Mas, kalau jadi pro, kena pakai baju Itik. Ha. Kalau tak pakai baju Itik, tak pro. Ha. Yes, you can do it, kue. Yes. Eh, typo. Kenapa kamu typo Nana? Bagi dua sebab. Kenapa kamu typo? Ah, Ipin, ah, Ipin, ah, Ipin ni dah lag dah ni. Ha, ambil advantage tu. Aduh, lawak betul lah korang ni. Alright, kita teruskan dengan round keempat eh. Round keempat. Tadi round ketiga Syam dah menang. Okey, Syam cuba lagi sekali. Nana. Alah, dia tahu lah. Dia nampak dah. Alright, okey. Okey, so adakah Syam lepas kali ni? Allah, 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 Allah. Ha. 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 Okey, okey. Tak ada siapa curi Syam punya eh. Tak ada siapa curi. Weh, kenapa kamu curi? Alah, Syam kalah geng. Aduh, lawak betul lah. Tak apa geng, Syam tahu. Next round Syam boleh. Yeah. So setakat ni kita tengok dekat sini ada banyak lagi orang sebenarnya. Ali mantok eliminated. Ui, besarnya Ali mantok punya peta geng. Ha, nampak tak Ali Mantok punya besar. Siapa lagi besar? Aka Izumi pun besar. Zul punya lagi. Ui, Zul punya ni macam lain macam Zul. Ya Allah, Zul. Dia tarik semua geng. Ui. Ui. Adakah Zul melepas?
Bapak Zul. Wui. Bapak Zul ditarik semua geng. Sekarang ni tengok Zul dengan Akak Izumi tinggal. Mana-mana Ali Mantok pun tadi dah tersingkir Ali Mantok. Syam terkejut dekat Zul. Sebab apa dia tarik geng. Dia tarik semua terus geng. Memang mantap-mantap lah geng-geng ni. Aduh. Sebab tu saya kata dekat army sentiasa mantap. Eh, lah Zul kalah. Akak Izumi lagi geng. Nampaknya tak ada jadi geng. 3-1 dah. Sebab apa? Sebab staki Syam sorang je geng. Pompan asyik menang je geng. Tak ada jadi ni geng. So kita teruskan kepada round kelima geng. Let's go. Alright, so sekarang ni kita dekat round kelima. Alright, jom. Adakah kita boleh memenangi? Go go grup lelaki, grup lelaki mana grup lelaki? Grup lelaki mana grup lelaki? Di manakah grup lelaki semua? Tolong bersuara grup lelaki. Grup lelaki bagi menang. Takkan Syam seorang je grup lelaki yang menang. Okay, alright. Kat ni Syam okey je, tak apa-apa. Alright. Okey, sakit tak apa-apa. Nampaknya Ipin pun nak try ambil Syam punya juga. Yeah. Oh, Zul ni sebenarnya dia bijak tau. Dia tarik semua sampai orang pun tak perasan dia tarik kat mana tu. Yeah, pada way smart. Okay, cantik. Syam eliminate Ipin. Sorry lah Ipin. Wow. Wow, Nana geng. Ni bahaya, Nana bahaya. Super Nana bahaya. Okay. Ha, kamu nak sangkakan. Ha. Nak cakap apa? Bagi dia sebab kenapa kamu nak ambil, ha? Amboi, tahu takut. Nak sangat ambil orang punya. Akak Izumi ni kenapa? Ha, dia ambil Syam punya geng. Jangan sampai Syam ni. Syam ni dah lah pro kuat. Ha, jangan sampai. Let's go geng, dah ada kena lagi. Nana kena lagi. Alamak. Akak Izumi ni dia lain macam sikit. Akak Izumi, okey. Cantik, okey. Alamak. Ya Allah, warik kenapa? Oh no, kena double geng. Aduh, ya Allah. Syam die. Ya, yeah, Syam mati geng. Aduh. Syam mati awal. Yes, problem. Yes. Kalau korang nampak kat sini kat 4% tu, ha, Zul mendahului yang color purple Akak Izumi tu geng. Oh, memang hebat lah. Wish. Akak Izumi kalah geng. Okay, so tinggal Zul. Katak. Zul dengan Katak kot. Zul dengan Katak je ni kan. Okay, jom tengok siapa kaya akan menang geng. Zul anjing bertemu dengan Katak. Let's go anjing. Hai Syam, hai Sabtu Syam Izan. Eh, barap Syam, 1 tambah 1 berapa? 1 tambah 1 iaitu 10. Hahaha. Okay. Okay, Syam try vote frog or dog. Gang, dog menang geng. Anjing menang. Katak kalah geng. Alright lah guys. Jap. Alright guys, sampai di situ saja untuk video kali ini. So kalau korang suka, korang boleh subscribe, like dan share. So tadi Syam menang je satu game. Cuma diorang ni pro sangat lah, so tak boleh lah geng. So untuk video kali ini, kalau korang suka, korang subscribe, like dan juga share. Syam kuat di sini. Ciao. Ora. Eh, Ali Mantok. Kasih chance lah sikit menang. Weh, kasih chance lah sikit. Aduh. Pijak pun. Pijak.